Hai semua, Assalamualaikum. Alhamdulillah, moga anda semua ceria-ceria selalu, okey? Okey, berjumpa lagi bersama Moktih. Kali ini Moktih nak share dan kongsikan resepi gulai, iaitu gulai kuning, telur tambah udang. Sedap. Kepada anda yang baru nak belajar tu, jom ikut Moktih bersama Moktih. Kita tengok dan cara macam mana Moktih sediakan. Gulai kuning, udang, tambah telur. Sedap. Masakan gulai ni memang sedap. Okey, boleh cuba eh. Kalau anda kat luar sana nak mencuba dan nak rasa, jom ikut resepi Moktih ni dan buat tau. Memang sedap. Senang dan ringkas resepinya. Bahan-bahan. Beberapa biji telur. Beberapa ekor udang. Satu biji bawang besar dan satu biji bawang putih. 2 inci kunyit hidup. 1 inci lengkuas. 1 biji tomato ataupun separuh pun boleh. Cili kering yang dah di-blend. Santan. 2 keping asam keping. Sedikit garam. Dan sedikit rasa. Alright, okay. Mula-mula kita kupas dulu kulit telur yang telah direbus tadi. Okay, jom layan Tengok bagaimana dan cara Mok disediakan. Okay, jom.
Kemudian masukkan udang tadi. Kemudian masukkan telur yang telah dikupas tadi. Masukkan 2 keping asam keping. Sedikit garam dan sedikit perasa. Dan akhir sekali masukkan santan tadi. Setelah mendidih, boleh masukkan tomato tadi. Nampaknya gulai kuning, telur tambah udang by Moktih dah siap. Dah masak tau. Okey, kacau-kacau sekejap. Dah boleh hidangkan. Baunya semerbak kat dapur ni. Tengok. Memang sedap, tak sabar rasa kan? Jeng-jeng-jeng, dah siap. Boleh makan.
Alhamdulillah, itulah sedikit sebanyak perkongsian daripada Moktih. Okey. Kalau anda rasa resepi Moktih ni bermanfaat, okey, anda boleh share kat luar sana. Share sebanyak mungkin kat luar sana. Biar ramai yang dapat manfaat dari resepi Moktih ni. Okey, jangan lupa like, komen dan subscribe. Tekan juga butang loceng tu ya, supaya anda tidak ketinggalan resepi-resepi Moktih yang akan datang. Bye. Assalamualaikum.